Zaman Nabi Musa dulu, ini kata Syekh Muhammad Ibn Ishaq, ada di dalam kitab tafsir Ibn Kathir ini tuan-tuan. Zaman Nabi Musa, sekelompok pengikut Nabi Musa ini meminta kepada Nabi Musa, wahai Nabi Musa, kamu kan selalu naik ke atas, boleh tak kami ini naik ke atas bersama-sama kamu dan mendengar perbualan kamu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wah, ya, diorang minta pada Nabi Musa untuk mendengar firman Allah Subhanahu Wa Taala ataupun ketika Nabi Musa berbicara. Maka Nabi Musa pun mohon pada Allah Ta'ala, ya Allah, boleh ke mereka naik bersama-sama saya di Gunung Turi Sina, kemudian berfirman, kamu berfirman kepada saya beberapa pesanan dan nasihat, mereka dengar. Maka Allah kata, na'am, murhum, boleh, kata Allah Ta'ala, murhum fal yatatahharu, perintahkanlah mereka untuk bersuci, wal yatatahharu thiyabahum, wal yattaharu thiyabahum, dan kemudian mereka pun bersihkan pakaian mereka, wayasumuna, dan Allah perintahkan mereka puasa, fafa'alu, mereka pun melakukan puasa tersebut, fa thumma kharaja bihim hatta atau at-tur, dan setelah mereka bersuci, mereka bersihkan pakaian, mereka berpuasa, ramai-ramailah naik di gunung Turi Sina bersama Nabi Musa alaihi salam. Dan Allah Ta'ala pun berkata-kata dengan Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Allah Ta'ala memerintahkan mereka semuanya sujud. Dalam keadaan sujud itu tuan-tuan, Allah Ta'ala perdengarkan firman Allah kepada Nabi Musa kepada mereka. Allah berbicara dengan Nabi Musa, mereka dengar sebahagian daripada kalamullah itu kepada Nabi Musa. Mereka beriman ketika berada di atas gunung Turi Sina. Tapi sayang bila turun ke bawah tuan-tuan, ditanya kawan-kawan dia, kau dengar tak tadi apa yang Allah berfirman dengan Nabi Musa? Maka mereka pun ceritalah, kami dengar sekian, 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 sekian. Yang malangnya tuan-tuan, sebahagian daripada mereka mengubah apa yang Allah Ta'ala sampaikan kepada Nabi Musa alaihi salam. Allah sebut yang macam ni, mereka tukar sebut macam ni. Boleh kita bayang tak orang degil macam ni tuan-tuan? Memang kita tak boleh bayang lah. Dia dah dengar dah firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tapi bila jumpa, dia twist pula. Dia pusing balik. Oh, ini memang kita kalau berdakwah dengan orang gini pun tuan-tuan, agaknya serendah kita. Tapi gitulah Nabi Musa alaihi salam, termasuk Nabi Ulul Azmi yang mempunyai kesabaran yang kuat, azam yang kuat, Allah angkat darjat beliau.